bro. You feel good? I feel great, yeah. Is it about going back? Atau terlalu excited nak makan nasi lemak? Actually about everything, yeah. Oh. Yang pasal apa yang Ayah suruh Ian buat tu, Ayah jangan risau. Ian akan selesaikan insyaAllah. Ayah tak risau. Ayah memang yakin dengan Ian 90%. Habis tu lagi 10% bagaimana, ya? Of course, lagi 10% lagi di kedai nasi lemak Sri Wangi dekat Gombak. Ha, Gombak. Yes. Dah lama tak dengar perkataan itu. Dah lama kita tak pergi, kan? Yeah. Anyway, I'm joking. I have the full confidence in you, Ian. InsyaAllah, ya. Yalah, ya. Kalau tak ada apa-apa lagi, Ian pergi dulu. Dah nak pergi dah? Tak sabar nak makan nasi lemak, kan? Oh, ya. Ayah take care, kan? Hey bro, jangan nakal-nakal sangat kat Malaysia, okay? Ayah pun sama, jangan nakal-nakal, okay? Of course. Ah, good afternoon, Captain. Fly safely. Right. Bagilah air pulang untuk betul-betul kawan dengan ibu. Tengok aja lah. Means yes. Kau, karakter dalam novel ni. Sikit-sikit nak lari dari rumah. Kau apa kurangnya? Excuse me? Dah. Baju kau tu dekat rumah aku tengok, tak pack pun kan? Takkan 3 bulan kau duduk sorang-sorang dekat sini? Memang taklah. Tahu pun. Habis tu kau nak gerak malam ni? Pun tak nak juga. Habis tu? Aku sebenarnya, bukan apa, aku plan nak cari kerja mana-mana, lepas tu aku nak sewa kat rumah kat mana-mana ke. Okeylah. Jadi angan-angan je kot. Sebab kau tahu waktu cuti kau tu elok dihabiskan dengan bercuti, betul tak? Tak. Sebab papa aku telefon. So aku balik juga. Ih, tak kuasa. Tak apalah, Din. I wish you good luck. Jumpalah nanti semester depan. Putri, janganlah segar Mama macam tu. Boleh sakit jantung dibuatnya tau. Alah Mama, Mama kan exercise untuk kuatkan jantung Mama. Ya, jantungnya ni memang kuat. Sekali dia melompat ikut hidung macam tu. Ha, ha. Segar? Segar lagi, segar. Segar? Segar. Sorry. Mana Putri bagi penyembah hidung tak? Ah, ni. Hidungnya. Ni apa anak Mama nak apa ni? Taklah, Ma. Madina tu, dia balik hari ni tau tak? Pasal tu. Mama ingatkan apa benda lah tadi. Mama pun tahu. Habis tu aku tak kena, eh? Mama macam mana apa? Yelah, kalau dia buat sini mesti cari pasal dengan Putri. Tak nak suka lah. Tak. Sekarang Putri tak faham-faham lagi lah. Lagi bagus,
adalah bagus. Bagus apa? Tambah seorang lagi orang gaji kat dalam rumah ni. Betul lah, Ma. Kan? Nanti kan Puteri nak makan kek ke, nak makan nasi ke apa benda ke kan? Ma, Puteri makan macam-macam. Lepas tu Puteri letak je kat dalam sinki tu. Lepas tu biar dia orang basuh. And baju-baju kita yang kotor-kotor yang busuk-busuk tu sudah basuh. That's more like it, darling. Macam itulah nak Mama. Dah bijak. Mama. Hello, Dee. Kat mana tu? Di atas jalan, Papa. On the way balik. Balik mana? Balik pulau. Balik rumah lah. Saya tak call Papa dulu. Boleh suruh Cik Man ambil? Tak payahlah, Papa. Bukan jauh sangat pun. Dekat Puncak Alam tu je. Tahulah Puncak Alam pun. Papa, Papa dah tahu kan Dee nak balik hari ini. Papa telefon ni ada sebab lain. Apa dia? Sampai hati orang berdina berfikiran macam tu. Niat suci murni Papa ni cuma... Papa? Okey. Papa cuma nak di berdamai dengan Cik Mawar. Cik Mawar je? If possible, dengan Puteri sekalilah. Lagi bagus. Apa? Tak dengarlah. Di? Hello? Pa? Hello? Di? Hello? Di ni trik zaman Papa, okey? Di? Tak dengar. Hello. Bu. Ibu. Bu. Bu, assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam, Icam. Ya, Bu. Kenapa Ibu rasa macam kamu lama sangat fly kali ini? Memang lama pun, Bu. Tu yang masuk tadi dramatik sikit, Bu. Konon macam Shah Rukhan lah. Bu, apa barang Shah Rukhan, Bu? Sekarang dah tak layan dah, Bu, Shah Rukhan. Sekarang zaman hero Korea, Bu. Apa pun tetap tak boleh lawan hero Bollywood, okey? Itu tetap pegangan Ibu. Ha, ni, Bu. Hero seorang lagi apa cerita? Ada Kuala Lumpur tak? Hero yang mana ni? Hero Malaya lah, Bu. Tengku Ian Uzam. Ish, kamu ni. Baru 2 minit berbual dengan Ibu. Dah tukar topik. Alah, dah maju pula. Yalah, Bu. Kan Ibu dah ada depan mata ni. Ha? Nak tahu jugalah pasal orang lain kat sini. Ian dah balik sini ke? Ibu tak ada dengar cerita. Dia ada cakap dia nak balik. Tapi dia tak katalah pula bila. Itu memang Ibu tak tahu. Tapi biasalah kan. Korang berdua kan kembar, lain mak dan bapak. Sebab lain mak, lain bapak itulah rasa nak lepak. Rindu. Itulah. Lama juga Ibu tak jumpa dengan dia. Rindu nak jumpa dengan dia kan? Tapi kalau boleh, sekarang ni Ibu nak lepaskan rindu Ibu pada pengarang jantung Ibu seorang ni. Boleh? Maksud Ibu? Pergi mandi. Ibu ada masak nasi lemak special. Siapa tadi? Pojok kerepek mana? Anyway, kau tak tinggi ke nak overhaul kopi dom kodrop tu?
Putri. Siapa tu? Budak. Kau dari akal eh? I think the word you looking for is adab, bukan akal. Adab? Tahu pun adab. Ni, kalau tak tahu aku nak ajar sikit. Masuk rumah orang bukan setakat bagi salam je. Ni, aku tuan rumah, kau kena salam juga. Salam. Orang macam ni nak suruh salam dia lagi. Apa kau ngomel? Tak ada apa. Kau nak pergi mana? Nak pergi bilik saya lah, Cik Mawar. Hello. Bilik kau pergi kat atas, okey? Tu bilik wardrobe aku. Habis aku nak tidur mana? Tu lah. Bilik kau kat belakang, kat dalam dapur tu, bilik kecil tu. Pergilah. Go. Mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak Mon. Apa khabar? Khabar baik. Oh, cantiknya sekarang ni, kurus ni. Mak kau buat apa? Tak mahu kau buat apa-apa pula, Mak Mon. Mak Mon ni bercakap macam dia tu besar sangat. Yelah, kalau nak bandingkan dengan ikan paus tu, ha, memanglah kecil. Tapi cuba bayangkan dengan tong drum tu. Sama, sama level. Ada-ada je Mak Mon ni. Mak Mon, ha, siapa kat rumah? Papa tak ada. Papa pergi outstation. Tahu. Suyin mana? Suyin biasanya ada. Kenapa? Nak pergi rumah malam ni? Nak tidur sana? Tak payah. Asyik nak bersenang aja nanti kan susah sikit lari bawah ketiak bapak. Tapi bilik ni okey kan? Taklah susah mana pun kan? Tak Cik Mawar, kat kolej lagi kecil. Hah? Dengar tu Mak Mon, kolej lagi kecil. Nak-nak pula Mak Mon cuti hari ni. Bosan-bosan boleh pergi bilik sebelah. Cuti? Kamu cuti hari ni? Bila masa pula saya dapat cuti ni? Sekaranglah, saya baru bagi. Tapi Puan Sri, saya banyak lagi kerja kat bawah tu. Saya tak siap lagi. Tak apa, tak apa, tak apa. Medina kan ada. Kalau macam tu tak apalah, saya kemas dululah sikit-sikit. Tak payah. Lainlah kalau Mak Mun nak cuti 2-3 hari. Jangan saya extend sampai seminggu. Nah, ambil baju ni, cuci. Dah melekat dekat dengan badan perempuan ni. Najis semua melekat ke baju aku. Sabar ya, sabar. Tak apalah, Mak Mun. Tak lah apa lagi nasib saya lepas ni. Bilik ni okey kan? Ha? Kan? Misalkan aku bukan bilik tu. Korang tu. Ha? Dengan mak busuk hati, dengan anak kau buli. Mengambil apa tu? Ha? Tak apa. Habis tu aku dengar kau duk komat kami macam tok batik pecer. Aku nyanyi. Patutlah tengah aku dengar macam tak sedap, sakit je. Tapi kan, at least kau menyanyi tu kerja kau ikhlas. Kita kerja kan kena ikhlas, betul tak? Kita? Sorry, bukan kita. Kau seorang je yang kerja kan? Tahu pun. Of course aku tahu. Tapi sebab sekarang ni, meja-meja kat luar tu bersepah, tak kemas-kemas, lepas tu dengan lantai tak mop-mop, kau jadi harapkan Mak Mun je, okey? Baiklah Tuan Putri. Nanti saya selesaikan. Tuan Putri, pergilah berehat dulu. Nampak macam ada tak kena je. Mesti kerja kau kan? Kau siap ya? Kau siap. Aduh. Mama! Masak sangat kan? Sedap aku masak untuk kau. Kental? Bukan aku yang kental. Dua ekor itulah kental. Sanggup semalaman tidur kat dalam jamban. Kau tak kesian kat dia orang? Kenapa pula aku nak kesian kat dia orang? Yin, belum 5 minit aku sampai kat rumah. Dah macam-macam dia buat aku tau. Aku satu benda pun tak buat kat dia orang. Betul-betul juga. Tapi kau datang sini tak apa ke? Kenapa pula tak okey? Yelah, Di. Ni, bukannya aku nak memihak kat dia orang. Tapi
Yelah, kau dah kata tak sampai 5 minit kau sampai kat rumah dia orang, tak habis-habis nak cari pasal dengan you. Sekarang ni kau pula dah rebel, macam mana pula? Rebel apa pula? Yelah, aku rasa kau datang kat rumah aku ni confirm dia orang tak kasih kan? Macam ni lain. Kau pun tahu dia orang macam mana kan? Dia orang specifically cakap aku tak boleh jumpa kau. Eh, habis tu? Eh, aku takutlah Di. Atau kau apa pula? Alah, tak apalah. Kan aku cakap tadi, sambil dia orang keluarkan isi perut dia orang, aku pun keluar daripada rumah tu. Eww, you're so disgusting. You know what I mean? Eh, ni aku dah tahu dah. Kau keluar senyap-senyap kan? Aku tengok kau panjat pagar aku tadi. Sneaky girl. Kau panjat balik ke sana ke macam mana? Di? I know that face. Can I speak over? Please? Okay, thank you. Just kidding. Thank you. Ayah, I rasa dia orang sekarang tengah torture kan? Puas hati aku. Surprise, bro! Assalamualaikum. Salam. Wang Minyak dah pandai dress up, ha? How are you, man? Good. Siap buat surprise, bagai? Kau cakap kurung minyak? Eh, kau tengok aku dah hitam sangat ke kau nak pakai kurung minyak, ha? Macam mana, weh? Lama tak jumpa. Okey, okey. Semua okey, Semua okey, Alhamdulillah. Bro! Tengok siapa sampai ni, bro? Ibu, eh? Siapa yang datang tu? Belacan delivery! Belacan delivery? Yeah. Oh, Yen. Ish, petuahnya budak. Sehat, Alhamdulillah. Gembira ibu tengok kamu dah balik. Mi, nak tanya sikit. Huh? Apa cerita tiba-tiba balik? Kenapa? Kau ni pun nak bersembang, takkanlah depan pintu. Ajaklah aku masuk. Jom boleh buat ya. Dah macam rockstar dah. Kok ia pun letaklah beg dulu. Yalah. Okay, you all duduk. Borak-borak dulu. Kejap, ibu buat air, ya? Ibu, tak payahlah. Mainlah sini, sembang sekali. Kejap je. Borak-borak dulu. Yalah. Memang tak lah nak duduk. Sebab kau lah balik tak nak bagi tahu. Kau tengok sekejap lagi. Sekejap mesti disalahkan aku lah ni. Apa sebab pula? Yalah, kalau kau bagi tahu, at least dia boleh buat something untuk kau jamah. Ni kau tengok, dia sekarang nak buat air kan? Memang tak lah buat air. Sekejap lagi buat mie goreng sekali. Kira okey lah tu. Tadi aku dah buat surprise kat korang. Ni biarlah ibu nak buat surprise kat aku pula. Dia nak masak ke apa sekata dia lah. Surprise ni? Should we expect more? I don't know. You tell me. But I'm moving back here for good. Eh, kau serius lah, Ian? Serius lah? Apa pasal? Kau nak pindah sini dengan satu bag je? Nanti memang barang tu semua datang kemudian lah. Ni aku buat satu beg je. Tak, kalau tak sebenarnya aku nak stay sini 3 bulan je. Tapi lepas tu aku decide aku nak stay terus. Ni kenapa tiba-tiba ni? Apa yang buat kau nak balik ke sini? Kerja? Dia seorang guy. Tan Sri Azizan. Dia ni owner Merchul Lands and Properties, ya. Okay, so? Ayah nak buat collaboration dengan dia. So, dia hantar aku lah datang sini wakil nak bincang dengan dia. So, semua dah settle lah? Belum lagi. Lusa kita akan ada dinner dekat rumah dia. All the best. Kau tak minat all the best sangat. Kau ikut aku sekali, ya? Aku pula. Kenapa? Yalah, you my brother, bro. Kalau kawan-kawan ayah kenal aku, of course dia kena kenal kau juga. Okay? Okay tak ni? Okay, ya? Kau ikut je lah. Oi, panjangnya kau borak. Sampai lupa ibu. Ajak ibu borak sekali tadi. Tengok, Ian. Balik pun tak nak cakap kamu. Ya ke tak cakap dengan kamu? Surprise tadi, kan? Dia ingat ni kot. Dia ingat kelakar balik macam tu. Hanya kau yang ku mahu. Belum apa-apa aku dah menyesal tau, Ian. Lah, kenapa aku menyesal pula? Yelah, aku sakit kau je. Ni kau nak aku pakai blazer putih semua pakai. Tak ada makna kau sakit aku, eh. Aku dah cakap kau costa aku. Costa? Yes, aku dah beritahu dia dah.
Me and my brother will come and see you. Costa eh? Susahlah macam tu. Kalau tu aku nak cakap panjang. Tak boleh diam. Eh. Dia duduk kat mana eh? Tak, aku tak tahu. Ah, sudah. Macam mana? Apa pandailah nanti. Lagipun dia dah share location. Nanti kita waste lah. Tak di belau kau ni. Apa dia? Locationnya. Kau jangan risau lah. Dia pandailah. Kita goreng lah apa-apa yang kita nak goreng nanti. Goreng-goreng juga tu. Kau tu. First impression kau tu. Ha? Kena jaga. Memang dah plan tak nak shave jambang eh? Apa dia? Tak kena ke? Aku rasa macam okey je. Tak ada masalah. Okey lah kalau kau nak partnership tu gagal. Tak payah shave. Kau kadang-kadang cakap bunyi macam awet eh? Kau ni awet aku ke apa? Janganlah marah. Tengoklah nanti. Okey. Kembang sikit. Aku rasa loose ni. Kena ketatkan. Haa, loose. Tuan angkat beg dia. Puan Sri mana? Ada kat dalam. Assalamualaikum, my lovely Cik Mawar. Waalaikumsalam, Cik Kumbangku. How are you, my darling? And how was your journey? Alhamdulillah. No complaints. Everything went well. Eh, senyap je rumah ni. Mana semua? Oh, ada je. Puteri kat atas tengah beli-beli magazine. Mak Mon keluar pergi pasar. Ni kejap lagi baliklah tu. And Medina? Ha, yang itu je yang tak ada. Dah dah 2 hari tak balik rumah. Tidur rumah kawan lah tu. Oh, bang. Baru teringat ni. Apa anak kawan abang, Kuzam? Dia call saya tadi. Dia kata call abang tak dapat. Ya. Banyak call lah. Tak sempat nak reply. Anyway, apa dia cakap? Dia cakap pasal dinner malam besok tu jadi. Tapi macam mana ni, bang? Bagi tahu pun last minute. Saya tak prepare apa-apa pun kat rumah ni. Okay. You don't have to worry. Event manager, I dah bayar deposit since last month. Suruh standby. I call. Esok dia datang lah. Are you serious, bang? Yeah. Oh, thank God. Oh, kalau macam tu, barulah boleh buat proper introductions to Putri. Itu yang awak risau kan? Kita nak discuss pasal business partnership. Bukan pasal jodoh. Alah, why not, bang? We kill two birds with one stone. Okay, fine. As long as you don't kill my business deal, I'm happy. And call Medina, get her to come home. Assalamualaikum, Papa. Waalaikumsalam, dear. Have a seat. Reading the news, I see. What's going on with our world? You know lah, how is this? But I'm more interested about you. How's things? How's studies? Good. And your relationship with Cik Mawar, good? Dia komplain kat bapa yang Di banyak melawan dia. Cik Mawar tu bapa tahu komplain je, komplain. Tapi masalahnya pun yang besar sangat pun. Okay, wanna tell me your side of the story? Well, I mean, cut the story short. Apa je dia buat semua tak betul. Dia menjawab salah, dia tak menjawab pun salah. Dia menyorok tak puas hati, dia tunjuk muka pun tak puas hati. But I know what you're trying to say. Okay, you want me to be civil with them. Tapi, trust me, the problem is not with me, it's with them. Okay, fine. Between you and me, I believe you. But Papa nak minta Di buat try a little bit harder. Kenapa Asyik Di? Because you are a good girl. Biar orang buat tak baik pada kita janji, kita buat baik pada orang. Biar orang malu Allah dengan kita. Kan best kalau menang macam tu. And the truth is, Papa sebenarnya risau pasal kita ni. Makin lama, kita makin jauh. And what scares me is, I don't have a clue what is going on between the two of us. Tapi, don't worry. Papa tahu apa nak buat. Tunggu sini. Sekejap dah.
this is for you. Apa? Benda tak ada apa sangat, tapi Papa bagi ni dengan satu niat. I promise you that I try my level best to become a better father to you. Apa aja nak cakap macam tu? No, it's true. If only you have any failures in your life as a daughter, it's only because I fail to become a father to you. Don't worry, Pa. You are a very good father. Very good taste. You like it? Yes. So happy. Good night. Good night. Siapa kau curi tu, ha? Astaghfirullahalazim. Curi? Eh, baju macam ni nampak macam daripada almari kau ke? Baju tak padan dengan kau. Padan dengan aku bagi sini. Eh, kau tahu tak satu-satu benda yang aku nak sangat bagi kau ialah pelempang, betul tak? Mama sang. Lempang. Mama! Mama tengok ni Madinah ni. Waktu tertanya. Dikali per bertentangan mata ku selalu merindu hadirnya bayangmu kau cuit hatiku hanya kau yang ku mahu. Can't you see? You and I are meant to be. Hanya kita berdua. Habis tak tengok apa? Saya bukan tengok awak. Saya tengok bunga kat belakang tu. Oh, bunga. Ha. Oh, bunga. Okey, Mak Rok. Tengok bunga. Apa kata belakang sikit boleh tengok bunga puas-puas? Mak Rok? Siapa Mak Rok? Eh, siapa lagi rambut panjang kat sini? You ke I? Habis tu kalau saya Mak Rok, awak ni apa? Panjat pagar macam ni? Beruk? Hei! Apa hei? Hei! Apa hei? Huh. Mak Rok. Beruk. Marah. Bro. Yin, banyak lagi ke assignment kau tu? Boleh tahanlah, kenapa? Aku rasa macam tak sempat siap je lah. Kau sama kat rumah je lah. Ai, tak pernah kau tak sabar nak balik? Apa hal? Kau ingat aku nak sangat ke balik rumah tu? Aku kalau boleh lagi tak nak balik langsung tu tak? Tapi, kalau aku tak balik tolong Cik Mawar set up event kat rumah tu, lagi dia memekak kat tinggal aku nanti. Alah kan. Nasib baik kan kau remind aku. Siapa tu mak aku tadi pesan kat aku suruh aku jangan kat luar lama-lama. Dia kata, entahlah busy kat rumah kau. Event. Ha, pasal event tu kan, aku tak tahulah. Ada apa sebenarnya? Meriah semacam. Macam nak sambut YB kan? You don't know. Tah, tak ambil puat pun. Selepas dua saat lepas. Okey. Ceritanya ada orang macam I don't know buat bisnes besar, big businessman dari overseas. Dia datang nak buat event kat rumah kau.
Businessman with business besar. Meminat ke tak? Tak langsung. Really? Yes. Tak percayalah. Tapi yang aku bengang and annoyed sebenarnya, orang-orang bisnes besar and orang-orang yang businessman yang besar-besar ni selalunya kalau datang rumah orang, belagak, tak ada personality, lepas tu let the money speak for themselves. Boring and nyusahkan orang. Kan? Kadang-kadang aku tengok dia orang pun menyampah lah. Typical lah. Putri! Ah, Putri! Ya, yeah, Ma. Oh, there you are. Eh, nampak si Medina tak? Tak nampak pun. Kenapa, Ma? Eh, budak ni kan tak guna betul lah. Apa? Putri dah buat salah ke, Ma? No, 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 no. Not you, Putri. Si Medina tu. Orang tengah sibuk-sibuk macam ini duk keluar merayau. Ini balik ni ke siap dia tahu. Mama ni kan, Putri dekat depan mata Mama ni, Mama tak nampak tau. Medina tu cakap macam ni. Kenapa? Oh, Lord. Sorry, sayang. No, come on. What's wrong? What's wrong with you, darling? Adalah, Putri pakai je cantik. Bling-bling macam ni, sikui-sikui macam ni. Mama tak perasan pun cantik. Of course lah Mama perasan, sayang. Cuma Mama ni tengah sibuk kalut tau nak siapkan event semua ni. Hai, kalau boleh, Mama naklah aku Zam tengok rumah kita ni cantik. Tengok anak Mama cantik. Kan seronok macam tu. Ma, Ma nak kenalkan Putri dengan Bingo! Oh my god, serious Ma? Yes darling, you got it right. Oh my god Ma. Okay, kejap. Nombor satu, nombor dua. Kesem. Nasi lemak. Dah balik dah. Duduklah, kita makan sekali. Ingat nak mandi dulu, Bu. Lepas tu baru makan. Makan dululah. Kamu tu kalau mandi lama. Sejuk nasi ni sekarang. Okey, tapi nanti bau badan jangan salah gayan. Tak tahu bau duduk jauh sikit. Nah. Ni pedas tak, Bu? Tak. Don't worry. Ibu ingat. Tak lupa pun. Aku respect lah kau. Kau jet lag pun kau boleh berjoging. Jet lag lah kita boleh manjakan badan kita. Kalau tak, dinner malam ni aku tidur. Dinner malam ni? Rumah Tan Sri Azizan pun. Nak bawa Zam sekali. Kenapa, Bu? Macam kenal dengan nama tu? Ijam kan nama saya, Bu. Ha, anak sendiri pun dah tak ingat, susah lah macam ni. Yalah, Bu. Kan ramai orang nama Azizan. Ha. Tapi kalau Ibu nak pastikan siapa orangnya, bolehlah. Ibu ikut sekali. Tak ada masalah. Tak. Tak apa. Ibu malam ni nak tengok drama Korea, okey? Sejak bila ni tengok drama Korea ni? Bukan selalu setia kat Bollywood ke? Itu dah semestinya. Cuma malam ni nak tengok kesinambungan drama yang Ibu tengok tu tak tahu macam mana cerita dia. Tak Korea pula dah. Ini sejak kau balik lah ni. Lak bersih-bersih tau. Singa tu tak ada nampak satu habuk pun. So, diorang semua kat mana? Diorang semua kat atas. Tengah bersih. Aku rasa kita berpecah je lah kat sini. Kenapa nak berpecah pula? Aku ikut kau lah. Bukankah tadi yang kau nak ikut balik rumah sebab takut kena marah? Alah, tu tadi. Dah balik rumah aku rasa, tak pedulilah lantaklah. Apa aku buat semua salah pun. Yelah, tapi at least kau pergilah tunjuk muka kau. Kau letaklah barang kau. Fine. Kita berpecah kejap je tau. Tengah malam ni, kita jumpa balik. Set. Terima kasih. Thank you. Yen, aku nak tanya sikit ni. Kenapa kau nak sangat kita pakai taksido putih ni? Sebab aku dah beritahu Datuk Azizan, malam ni kita akan pakai taksido putih. Kenapa? Kau takut dia pakai taksido putih juga? Tak adalah. Supaya dia cam akulah yang mana satu. Wait. Maksud kau, korang tak pernah berjumpa? Macam tu? Tak pernah. So kalau aku nak gambar selfie bagi dekat dia, nampak pelik lah pula nanti. Betul tak? Jangan bro. Kang rosak first impression kau.
Tahu tak apa. So aku rasa cara macam ni lagi orang cakap elegan and cool. Betul betul. Kadang-kadang pandai juga kau ni kan. Kadang-kadanglah. Jap. Kalau macam tu, apa jadah kau nak aku pakai tuxedo putih ni? Tak adalah, supaya aku rasa nanti kau pun nampak macho jugalah macam aku. Yang kan nampak macho nanti aku seorang je. Kau selagi tak potong rambut tu, selagi tak cukur jambang, ni harap kau nak macho. Kau jadi risaulah. Malam ni kau akan tengok Kuzam versi yang paling handsome dan macho dalam buat ni. Saya silap kalah kau tau. Sini. Sini. Kenapa? Pui. Macho. Kau jealous kan sebenarnya? Ha? Kau jealous kan kalau aku lagi handsome? Apa benda yang nak jealous? Lepas tu, Putri kena ikut je mana dia pergi, okey? Yang penting Putri kena jalan depan sikit. Putri kena nampakkan dengan semua orang yang Putri tengah kenal-kenalkan dia dengan guest. Okey? Boleh tu boleh mah, tapi masa sekarang ni Putri tak kenal pun siapa Kuzam tu. Oh ya, Mama lupa pula nak bagi tahu. Mama dengar daripada Papa, Kuzam malam ni dia akan pakai blazer warna putih. Warna putih? Abang! Pa! Is it time, Abang? Yap. Tetamu dah mula nak sampai, majlis dah nak mula. In short, it's time for my family to make an appearance. Cool. Wes, Medina? Medina? Biasalah, disobeying. Saya dah cakap dengan dia jangan keluar. Dia nak juga keluar. Okeylah, let's go. Kita tengok tetamu, okey? Papa, Mama. Tetamu. Buat sendiri. Kerja kau. Kenapa kau tak cari baju dulu? Ni apa aku pakai ni? Bajulah. Wan GD, boleh tak kau pakai baju yang lebih elok sikit? Nanti marah mak tiri kau. Salah. Mana-mana lah aku kabelan nanti. Lagipun, orang semua kan tahu aku anak Tansu Azizan. Cukuplah Putri seorang. Biar aku jadi waitress. Hah? Di! Tukar baju kat atas. Kalau kau tak pakai elok-elok, siap lepas majlis nanti, eh? Mak, tengok tu. Tengok tu. Dia buat tak layan je, Mak. Nak korek mata aku? Kenapa? Kau nak korek mata aku? Ha? Koreklah! Dah. Kau jangan nak tunjuk something kat sini lah. Berapa kali aku nak bagi tahu kau? Pergi tukar baju! Ha? Pergilah! Eh.
Ini siapa? Untuk malam ni, boleh panggil saya hero kepada Cik Cinderella gitu. Putri? Kenapa tolak-tolak ni, Putri? Are you okay, sayang? You okay? Ni kenapa kumpul orang ramai kat sini? Is everything okay? Oh. Well, well, well. What do we have here? Either one of you go by the name of Kuzam. Assalamualaikum, Tan Sri. Yang sebelah kanan saya ni adalah Kuzam dan saya adalah Ian, his adopted brother. Ha. Excuse us. Okay, now you want to tell me what was it all about? I think our Cinderella is in trouble right now. Bro, bukan tu yang aku maksudkan, bro. Okay, faham. I'm so sorry. Aku tak warning kau awal. Exactly. So why didn't you? Sebab aku nak tahu sekarang ni siapa yang jujur, siapa yang hipokrit. Kau faham? Sekarang kau nak jadi jodoh kat sini? No. Exactly. This is business, bro. Kau ingat kau nak main game apa kat sini? Tak, sekarang kau chill je lah. Kau relax. Aku tahu apa yang aku buat. Kau jangan risau. Lambat laun kau akan tahu je kenapa aku buat macam ni. Untuk apa? Bro, aku bukan budak kecil tau. Ha? Kau nak explain. Aku kan budak kecil. Ya, aku tahu. You're my brother, bro. So, I need this, okay? Do me a favor, okay? Just play along, at least for now. Boleh? For now? Okay? Okay. As long as everything makes sense. It will. And soon? Yes, as soon as possible. Okay? So just chill. Come on. Thank you for coming, Datuk. Yes, thank you, Tan Sri. Welcome. Kuzam? Tadi ada. Sorry, Tan Sri. Keep me waiting. tak apa. Ni bukan formal event. Which reminds me, lepas ni panggil lah uncle je. Tak payah panggil Tan Sri. Okay, Kuzam? Oh, okay. Dan terima kasih sebab jemput kita ke sini dan terima kasih sebab organize event ni. Everything was so great. Yep. Not as great as our partnership will be, insyaAllah. InsyaAllah. Anyway, dah cukup. Kita sembang bisnes lain kali. Now, Uncle nak introduce to my family. This is my lovely wife, Aunty Mawar. Hi. Hi, Aunty. And this is my daughter. Medina? Bukan Medina, my other daughter. Ini Putri. Putri. Oh. Ian kenal Medina? Ya, ayah pernah cerita pasal Medina. Betul tak, Uzam? Ayah pernah cerita pasal Medina? Ada cerita. Yes. Yeah. So, mana Medina? Oh, okey. Biar Uncle panggil dia. Tunggu sekejap. Huh? So, Kuzam? Yes, saya Kuzam. Muda lagi rupanya si Kuzam tu. Handsome pula tu. Handsome kan? Bukan sebab dia pakai yang tak sedot yang kabri mata aku kan? Mungkin juga. Hah? Tapi kan, yang aku rasa paling menarik, mata dia ada yang macam mata kau. Dutup je. Apa kena mengenai aku pula? Betul. In fact, aku rasa kan, kalau orang kata muka kau dengan dia seiras, aku tak bantah. Nak pula muka seiras tu maksudnya ada jodoh lah. Kau tak usah nak buat muka sangat, okey? Kita buat macam kau dengan dia nak berkahwin. Macam mana? Nak merapatkan hubungan bisnes. Ian, kau makan apa tadi? Hah? Kau bercakap macam kaki botol je aku tengok. Fine, kalau kau tak berminat, it's okay. Tapi aku rasa kan, yang mamak yang kat sebelah dia tu, not bad. Agak hot. Siapa dia tu? Aku tahu. Di, ikut bapa sekejap. Kuzam kalau pergi holiday selalu suka pergi kat mana ya? Costa Rica. Wow, kita suka pergi Paris shopping kat sana murah. Gentlemen, inilah Medina, Nora Medina. Diorang kenal dia. Oh, hai Medina. So mana kakak yang menadik?
Bukan adik-adik. Umur dia orang tak sama. Ah, interesting. Kembar tak seiras lah ni. Tak seiras, tak seibu dan tak sebapa. Excuse me. What about you? Daripada umur berapa tahun jadi anak angkat Kuis? Saya... Okey, sekarang ni kerja dengan Kuis juga ke? Ya, Kuzam kerja dengan Kuis sekarang. Tapi saya Violet. I see. By the way, Kuzam ni memang jenis pendiam ya? Uncle jangan tertipu. Dia ni kalau first time memang macam ni, malu-malu segan-segan. Tapi kalau dah lama, dia ni yang paling kecoh sebenarnya. Oh, so sweet. Excuse me. Mas, excuse me too. Go ahead. Michael, excuse me. Di kali pertama bertentangan mata. I'll just take my thanks and apalah saya masuk dulu. Thanks? Thanks for what? Untuk jadi hero Cinderella awak tadi kat dalam. Kau ceritalah kat mak kau apa kau dah buat. Kenapa kau tak nak cerita? Cik Mawar tahu tak? If you willing to share, saya sudi je kalau ada dengar. Sekarang awak nak jadi psychiatrist saya? I think more like a friend. You ingat I girlfriend you ke nak teman-teman you keluar makan sini? Bukan ke? Sekarang dengan dating sekarang ni. This is not a date. Sayang aku malu. Baby, baby, can't you see? You and I are meant to